Okay, let's run. Let's count them down. 60 seconds. 59. 58. 57. 56. 55. 54. 53. 52. 51. 50. 49. 48. 47. 46. 45. 44. 43. 42. 41. 40. 39. 38. 37. 36. 35. 34. 33. 32. 31. 30. 29. 27. 26. 25. 24. 22. 21. 20. 19. 18. 17. 16. 15. 14. 13. 12. 11. 10. 9. 6. 6! What happened to 7? Just kidding. 7. 5. 4. 3. 2. 1. Well, we're still alive. Yeah! And a happy new year.